Terima kasih Yang Diputua. Soran saya nomor 6. Ya, silakan Pak Menteri. Datuk Yang Diputua, untuk makluman dari Yang Berhormat, kerajaan telah melantik dua syarikat konsesi utama untuk melaksanakan kontrak kerja-kerja penyelenggaraan Jalan Persekutuan di negeri Sabah. Konsesi penswastaan untuk tempoh 15 tahun ini dari tahun 2003 sehingga 2018 telah dibahagikan kepada dua zon, iaitu zon barat kepada lintasan resources Sendirian Berhad dan di zon timur kepada Gamalite Sendirian Berhad. Antara skop konsesi ini ialah melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan rutin, berkala dan kecemasan di sepanjang jalan persekutuan tersebut terlibat. Berdasarkan perjanjian konsesi, syarikat konsesi bertanggungjawab melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan rutin, iaitu kerja-kerja menampau lubang jalan atau potholes, meratakan bahu jalan 10% daripada keseluruhan panjang jalan yang diselenggara, memotong rumput sebulan sekali, mencuci perabot jalan 2 kali setahun, mencuci pemetung dan jabatan 2 kali setahun, mencuci longkang 2 kali setahun dan pemeriksaan berjadual di sepanjang jalan terlibat 2 kali seminggu. Bayaran kerja-kerja penyelenggaraan rutin ini dibuat pada setiap bulan mengikut kadar harga yang telah ditetapkan di dalam perjanjian konsesi. Manakala untuk kerja-kerja penyelenggaraan berkala seperti penurapan jalan dan kerja-kerja kecemasan seperti halangan jalan akibat tanah runtuh dan sebagainya, pelaksanaan kerja adalah tertakluk kepada arahan kerja yang dikeluarkan oleh pihak Jabatan Kerja Raya sebagai agensi kawas liar. Keseluruhan pelaksanaan kerja-kerja penyelenggaraan yang dilaksanakan oleh syarikat konsesi ini perlu mematuhi piawaian prestasi yang telah dipersetujui oleh kerajaan dan syarikat konsesi sebagaimana tetap termaktub dalam perjanjian konsesi. Sehubungan itu, jika terdapat sebarang ketidakpatuhan kerja, JKA akan mengeluarkan amaran dalam bentuk laporan ketidakpatuhan atau non-conformance report, dan kadar pemotongan harga akan dikenakan sewajarnya kepada syarikat konsesi yang berkenaan. Untuk maklum ahli Yang Berhormat, kerajaan sememangnya mengambil maklum dan amat perhatian mengenai keadaan jalan raya di Sabah. Sehubungan itu, kerajaan pada bulan Februari 2012 yang lalu telah bersetuju meluluskan peruntukan di bawah Rolling Plan kedua Rancangan Malaysia ke-10 sebanyak ringgit Malaysia 50 juta untuk menaik taraf jalan-jalan utama di Sabah. Pada masa kini, Kementerian Kerja Raya sedang meneliti senarai projek-projek kecil menilai antara ringgit Malaysia 200 ribu hingga ringgit Malaysia 2 juta bagi tujuan melaksanakan di jalan-jalan utama Sabah dan Sarawak, terutamanya di Jalan Pen Bonio. Antara projek-projek yang akan dilaksanakan itu ialah cadangan pembinaan lorong memotong, membaik pulih cerun dan kawasan muda banjir serta menaik taraf lokasi sering berlaku kemalangan atau dianggap sebagai black spot. Ia akan dimulakan dalam tempoh masa terdekat dan akan disiapkan selewat-lewatnya pada akhir tahun ini. Sekian, terima kasih. Yang Mohd Kota Kinabalu. Ya, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya nak tanya Menteri, dua-dua konsesi syarikat konsesi ini, kerajaan ada buat bayaran dengan penuh setiap bulan. Dan satu soalan lagi, jambatan di Tenam. Jambatan ini sudah sangat teruk, banyak kali sudah keluar laporan. Jadi apa rancangan kerajaan akan buat atas jambatan ini? Terima kasih.
Terima kasih yang berhormat Kota Kinabalu. Dari penyerangan jalan pergi ke jambatan yang lama itu. Tetapi saya jawab ini, dalam di Sabah, syarikat konsesi ada dua untuk jalan persekutuan sepanjang 1,428 kilometer yang dibagikan kepada dua zon. Zon timur, Gamalai dan Diran Berhad, zon barat, lindasan resources dan Diran Berhad. Yang memang diberikan peruntukan sebanyak di timur ada 2,659 ringgit per kilometer per man setiap bulan, dan di barat 2,923 ringgit per kilometer sebulan. Ini dibayar tiap-tiap bulan betul, yang ini tetap dibayar. Saya ingat kalau ada yang dikatakan ada aduan dari pihak pengguna jalan atau di mana-mana, itu sudah jadi KPI menteri supaya aduan ini diambil tindakan dalam tempoh 3 hari. Ini kita kalau ada bagikan aduan kepada kita. Dan pasal jambatan Tenom tadi kan, Tenom yang katanya telah pun usul ini dalam Highway Network Development Plan fasa kedua yang telah siap dalam tahun 2010, ia telah pun dimasukkan Tenam, jabatan Tenam, dan kita akan mengikutnya akan kita minta peruntukan untuk membaikinya.